Semasa membentangkan bajet mini di bawah pakej rangsangan ekonomi 2 pada 10 Mac 2009, saya telah mengumumkan bahawa kerajaan akan mengambil langkah-langkah dalam meliberalisasikan sektor perkhidmatan bagi menarik lebih banyak pelaburan, membawa masuk profesional dan teknologi serta memperkukuhkan daya saing sektor ini. Sektor perkhidmatan merupakan komponen penting dalam ekonomi negara, menyumbang sebanyak 55% pada keluaran dalam negara KASA, KDNK, pada 2008, di mana sebanyak 47.6% merupakan sumbangan daripada sektor daripada perkhidmatan bukan kerajaan. Sektor ini juga mewakili 57% dari jumlah pekerjaan di Malaysia. Dalam melengkapkan pertumbuhan dan pembangunan dalam sektor perkilangan, kerajaan telah meningkatkan usaha-usaha untuk mempromosi dan membangunkan sektor perkhidmatan. Kerajaan mensasar untuk meneroka potensi sepenuhnya sektor perkhidmatan dan meningkatkan sumbangan KDNK melebihi 60% seperti yang disasarkan di bawah Pelan Induk Penisian Ketiga. Menyedari potensi pertumbuhan dalam sektor perkhidmatan, kerajaan telah mengambil keputusan untuk meliberalisasikan 27 subsektor perkhidmatan secara serta-merta tanpa sebarang syarat ekuiti dikenakan. Subsektor ini adalah di dalam bidang perkhidmatan kesihatan dan sosial, perkhidmatan pelancongan, perkhidmatan pengangkutan, perkhidmatan perniagaan dan perkhidmatan komputer yang berkaitan. Butir-butir terperinci subsektor tersebut adalah dilampirkan. Kerajaan akan mengambil langkah untuk meliberalisasikan subsektor perkhidmatan yang lain secara progresif dari masa ke semasa. Liberalisasi sektor perkhidmatan diambil dengan tujuan membentuk satu persekitaran perniagaan yang kondusif bagi menarik pelaburan teknologi serta menjana peluang pekerjaan bertaraf tinggi. Usaha-usaha ini dijangka dapat meningkatkan tahap daya saing sektor perkhidmatan di negara ini. Inisiatif liberalisasi tidak akan menjejaskan industri perkhidmatan tempatan. Kerajaan akan terus menyokong industri melalui pembangunan kapasiti dan pembukaan pasaran ekspor. Satu dana pembangunan kapasiti sektor perkhidmatan yang berjumlah 100 juta telah diwujudkan di bawah pakej rangsangan ekonomi pertama. Tabung ini diuruskan oleh Lembaga Kemajuan Perindustrian Malaysia, MAIDA, terutamanya bagi memperkukuhkan industri tempatan dalam menghadapi persekitaran sektor perkhidmatan yang lebih terbuka. Bagi mempermudahkan pelaburan dalam sektor perkhidmatan, satu jawatankuasa kebangsaan bagi kelulusan pelaburan sektor perkhidmatan di bawah MAIDA telah ditubuhkan. Jawatankuasa ini akan bertindak sebagai pusat yang akan menerima dan memproses permohonan pelaburan bagi sektor perkhidmatan kecuali perkhidmatan kewangan, pengangkutan udara, utiliti, koridor pembangunan ekonomi, syarikat berstatus koridor raya multimedia dan bio-nexus dan perdagangan pengedaran. Pelaburan yang diluluskan bagi sektor perkhidmatan berjumlah RM50.1 bilion pada 2008 melangkaui sasaran tahunan pelaburan sebanyak RM45.8 bilion di bawah Pelan Induk Perindustrian Ketiga. Peratusan pelaburan asing dicatatkan pada 11% daripada jumlah keseluruhan pelaburan.